pelajar terbaik seluruh Jepun. Awak tak tahu ke? Kenyataan masih terbuka. Saya ingat saya nak sertainya lah. Eh, awak nak masuk? Kenapa? Apa yang awak tak puas hati? Taklah. Kalau awak yang masuk, tentu ada pertama itu jadi milik awak kan? Dah tentu. Macam mana? Tengok kehebatan saya. Yelah, Jajin memang hebat. Itu baru biasa je. Ini, ha, macam mana? Nampak? Apa yang awak buat tu? Awak tu tak payahlah buat. Memalukan aja. Hebatnya awak. Inilah hasil bila setiap hari berlatih. Lelaki kenalah hebat macam saya ni. Ya, Jajin. Terhebat di Jepun. Awak cakap apa pun tapi rupa tu sebenarnya yang penting. Tambahan lagi kalau bijak dan juga kaya memang takkan kalah lah. Ada utama tu pasti milik saya. Awak pun nak setak ini ke? Mestilah. Apa kata awak cuba nak beritah? Saya ke? Ya, tapi rupa awak tu taklah sekacak rupa saya ni. Bijak pun taklah sebijak saya. Kaya pun taklah sekaya macam saya ni. Kalau kira semua yang saya ada, boleh kata saya ni orang yang paling bertuah sekali. Nampak betul saya dengan orang yang terlebih yakin macam Sunio tu. Nobita! Rumput kat laman tu dah tinggi tau. Kamu tak nampak ke? Dah seminggu Mama suruh kamu potong rumput tu. Sampai sekarang kenapa tak buat lagi? Saya ada janji nak potong rumput dengan Mama ke? Memanglah ada. Mama ni tak pernah lupa tentang tu. Memang cepat! Saya tak ingat pun Mama ada cakap pasal tu. Ini tentu Mama dah salah faham ni. Tapi kalau saya cakap macam tu pada Mama pun, nanti tentu saya juga yang kena balik lah. Memang saya ni lah yang paling betul. Apa yang awak merepek ni, Doraemon? Cubalah awak rasa benda ni dulu. Macam mana? Terlebih manis kan? Bila cakap macam tu. Memang betul lah. Kalau macam ni nampaknya akan hilang rasa sedap dorayaki tu. Tadi saya cakap macam tu pada pakcik kedai dorayaki tu. Tapi awak tahu apa dia cakap? Pakcik dah buat dorayaki ni 40 tahun. Kalau pasal dorayaki ni tak ada yang boleh lawan pakcik. Kamu ingat pakcik nak dengar cakap robot macam kamu ni? Itulah kata dia. Teruknya pakcik tu. Ini diskriminasi namanya. Kalau kualiti rasa dia jatuh, tak ada siapa lagi nak beli dorayaki tu. Kata dah tipu pos pula kedai dorayaki. Demi untuk kekatan dorayaki, saya takkan benarkan hal ini berterusan berlaku. Mesin pelemah keyakinan. Bila suis ini ditekan, gelombang penyedut keyakinan akan disebar ke udara. Dan bila pakai antena penerima ni, saya tak rasa apa-apa pula. Oh ya, dari awal lagi awak memang tak ada keyakinan. Selamat tengah hari. Hai, selamat datang. Mana dia? Tak ada orang pun di sinilah. Pakcik, dorayaki tadi memang terlebih manis lah. Datang lagi? Apa kata pakcik sendiri yang rasa? Mana ada dorayaki yang lagi sedap dari saya punya? Pakcik memang rasa macam tu? Pakcik ni? Mungkin dia terlebih sedikit manisnya. Tak boleh buat macam ni. Entah bila tiba-tiba pakcik ni jadi seorang yang berlagak pula. Maafkan pakcik. Pakcik dah insaf. Pakcik akan berusaha lebih kuat untuk buat dorayaki yang sedap semula. Ya, usahlah ya. Sekarang dorayaki dah terselamat dari hilang ditelan oleh zaman. Memang betul lah. Budak bertuah ni lah. Mana dia dah pergi ni? Sikit pun dia tak potong lagi. Alamak, saya dah terlupa lah. Kenapa ni? Ya, pindahkan saja antena tadi itu. Awak nak buat apa dengannya? Cepatlah pindahkan. Teruk betul lah budak Nobita ni. Saya dah balik. Nobita, apa Mama cakap pada kamu tadi? Tadikah Mama dah janji Mama yang nak buat semua tu? Saya ingat lagi lah apa yang Mama cakapkan tadi. Bila kamu cakap macam tu, Mama rasa... Lupa pula lah Mama yang patut buat. Mama dah jadi pelupa lah. Saya selamat. Saya tak berapa suka cara awak guna benda saya tu. Bagilah saya pinjam antena tu lagi. Tak boleh. Ini bukanlah untuk awak buat nakal.
Apa yang awak cakap ni? Awak yang cakap awak nak bagi saya pinjam. Ah, saya yang cakap macam tu ke? Memang iyalah. Awak ni pelupa betul lah. Ya ke? Tak sangka pula. Kacak betul muka saya ni. Tengok banyak kali pun tak jemu dipandang. Hai. Ha, awak rupanya. Sunio, awak betul-betul niat nak masuk pertandingan tu ke? Mungkin lagi elok kalau awak cermin balik muka awak sekali lagi lah. Apa awak cakap? Tak guna betul lah awak ni, Nobita. Apa kena dengan muka saya? Apa? Buruk betul lah muka saya. Lagi satu, ini fashion apa pula ni? Malunya. Dan lepas tu saya keluar dengan muka yang macam ni selama ni. Cantik sungguh rupa anak mama. Hari ni cukup sempurna rupa kamu. Ya, mari Sunyo, kita pergi ke studio dan ambil gambar. Nanti bolehlah kita hantar gambar kamu untuk pertandingan tu. Mama, saya tak rasa nak sertai pertandingan tu lagi lah. Apa yang jadi dengan kamu ni, ha? Tak ada orang lain yang layak untuk gelaran pelajar sekolah rendah terhebat seluruh Jepun selain kamu. Tapi, takkan dengan muka yang macam ni. Apa yang kamu cakap ni? Cuba kamu tengok betul-betul. Kita berdua beranak ni memang... Betul-betul! Malunya saya! Hei, Nobita. Baguslah awak dah datang. Mari teman berlawan dengan saya kejap. Saya kena berlatih lebih kuat lagi sebelum hari pertandingan. Satu, dua, satu, dua, satu, dua. Nanti tunggulah dulu. Kenapa ni nak lari ya? Bangunlah cepat. Sakitlah saya, awak tahu tak? Maaf, maafkan saya. Kenapa ni? Senanglah lagi saya ni. Janganlah, nanti kena sakitlah. Sudah, jangan nak lari. Kalau macam ni, macam mana awak nak sertai pertandingan tu? Apa? Itu sesukalah. Baik, saya akan tunjukkan yang saya ni kuat. Wah, sakitlah Nobita. Jangan lari. Tengok si suka. Saya ni kuat kan? Tengoklah. Jangan macam tu lah. Saya ni benci orang yang suka buli orang lemah. Shizuka. Takkanlah. Tak apa ke? Awak cakap macam tu pada saya. Kalau saya dah berhenti pada awak, nanti tak ada siapa yang akan ambil awak jadi isteri. Awak tahu tak? Betul cakap waktu Nobita. Mustahil ada orang yang akan suka pada perempuan teruk macam saya ni. Tolonglah awak jangan pergi pada saya. Nobita, tolonglah. Janganlah awak pergi pada saya ni. Yalah, nanti saya fikirkan tentang tu. Nobita ni saya kena buat sesuatu pada dia. Oh ya, dengan ini. Tak bolehlah. Dengan yang ni pun tak boleh juga. Ini pun tak boleh, ini pun tak boleh. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Semua anak saya akan menyusahkan Nobita nanti.
saya.